Lagu Mami. Saya nak nyanyi. Okey. Kalau ku pandang kelip bintang nun jauh di sana. Sayu ku dengar melodi cinta yang menggema. Terasa kembali gelora jiwa mudaku. Lain kali kalau masuk, tanya dululah sementara sama ada Mami nak dengar tidak Raja nyanyi. Okey. Ye, assalamualaikum, saya nak nyanyi, turun nyanyi. Okay. Apa tajuk album dia? Tajuk album dia apa? Kopi Dandut ni. Jangan jawab. Raden tetap boleh nyanyi. Okey. Dia boleh nyanyi. Cuma memang banyak kena belajar lagi lah. Sebab dia memang masuk note dan tak keluar-keluar. Jadi bagi Mami, Raden boleh menyanyi. Cantik weh. Kalau nak menyanyi dengan Mami ni, dia kena minta izin. Okay. Santau-santaulah sayangku. Pergi mana laju-laju. Boleh. Aduh. Ini nampak berasal daripada Penang. Ya. Yeah. Ketinggian saya 187. Oh, mana dia beritahu kita pendek. Dia beritahu kita mulut jahat. Kenapa kata Mami pendek? Pernah dulu satu ketika ada mama bertemu dengan dia, gadis ayu dan bersemi, cinta yang suci aku dan dia sekian lamanya bahagia. Eh, dia ni boleh nyanyi lagi. Boleh nyanyi lagi daripada bercakap tadi. Kenapa tak menyanyi? Ni boleh menyanyi. Boleh nyanyi. Saya tak boleh menyanyi. Ya, Mami sedap dia. Kenapa tak menyanyi? Nama saya Sharifah. Saya berasal daripada Perak. Saya boleh nyanyi lagu dandut. Senggol, cubit-cubitan. Aku menyanyi, kau pedih kita. Senandungkan cinta. Mami, dia boleh nyanyi. Kau